Tuan. Saya, Siti oleh Maysarah binti Cik Rashid, siap sedia untuk diuji, Tuan. Terima kasih, Tuan. Skor, dengar saya sama sekali. Apabila dapat hukuman 3 bensin di hadapan saya, drop. Skor, hendaklah sedia berlari, berbaris dalam 3 bensin di hadapan, di tengah-tengah, di mana saya menghadap. Come to squad. Come to squad. Come to squad. 3 bensin di hadapan saya, drop. Tengok. Untuk memulakan langkah CPR, kita akan menggunakan kaedah Doktor's ABC, iaitu D, danger, lihat keadaan sekeliling mangsa. Kemudian R, response, iaitu lihat tindak balas daripada mangsa sama ada mangsa masih sedar atau tidak. Cik. Kemudian S, shout for help, minta bantuan daripada orang sekeliling. Tolong, sesiapa, callkan ambulans. Kemudian A, airways, pastikan tiada benda yang boleh menghalang oksigen. Periksa mulut dan hidung mangsa supaya bebas daripada benda asing. Dengarkan kepala mangsa, buang segala benda yang mungkin ada di dalam mulut mangsa yang boleh menghalang oksigen. Kemudian B, breathing, periksa pernafasan mangsa. Dekatkan pipi kita dengan mulut dan hidung mangsa. Lihat gerakan dada. Dengar dan rasakan pernafasan mangsa melalui pipi kita. Kemudian C, circulation, menekan dada mangsa sebanyak 30 kali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 26, 27, 28, 29, 30. Kemudian lakukan bantuan pernafasan dari mulut ke mulut mangsa sebanyak 2 hembusan. Akhir sekali, angkat tangan mangsa 90 darjah, tinggikan lutut mangsa dan pastikan mangsa dalam keadaan mengiring. Ikatan manuk. Ikatan manuk digunakan untuk memulakan dan mematikan ikatan gadget. Ikatan seraya dimulakan dengan ikatan balok. Kan tali diikat dengan kemas.
diakhiri dengan ikatan manuk. Ikatan tindih kasih digunakan untuk mengikat haiwan ternakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma ihdini fi man hadait, wa afini fi man afait, wa tawallani fi man tawallait, wa barik li fi ma a'tait, wa qini sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda 'alait, wa innahu wa la yuzillu man walait, wa la yu'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alait, fa lakal hamdu 'ala ma qadait, wa astaghfiruka wa atubu ilayk. Sallallahu 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallam. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخئ نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وَإِنَّا لَجَاعِلُونَ مَا عَلَيْهَا صَعِيدًا جُرُزًا أَمْ حَسِبْتَ أَنَّ أَصْحَابَ الْكَهْفِ وَالرَّقِيمِ كَانُوا مِنْ آيَاتِنَا عَجَبًا إِذْ أَوَى الْفِتْيَةُ إِلَى الْكَهْفِ فَقَالُوا رَبَّنَا آتِنَا مِنْ لَدُنْكَ رَحْمَةً وَهَيِّئْ لَنَا مِنْ أَمْرِنَا رَشَدًا صدق الله العظيم